Oh tak ada. Ada yang ada, ada yang tak ada. Okey. Okey, a uh. Okey, saya cuba uploadkan masuk ke uh, kertas ramalan 2 dan ramalan 1. Ramalan 2 dulu eh. Saya masukkan. Okey, cuba awak check WhatsApp uh, awak semua. Okey. Uh, saya dah masukkan uh, kertas ramalan dua dalam WhatsApp masing-masing uh, ya, dalam grup ya. Untuk uh, grup form 3 tuition, saya dah upload masuk uh, kertas ramalan dua untuk PT3. Awak boleh uh, rujuk kepada kertas soalan ramalan dua. Okey. Uh, kertas ramalan 2 ni saya dah bincangkan pada minggu lepas. Bahagian A dah selesai, bahagian B dah dan sekarang saya akan sambung bahagian C. Okey, semua dapat? Semua dapat ya kertas ramalan dapat. Okey, bagus. Alright. Okay, saya akan upload uh, kertas ini sebentar lagi. Dapat semua? Dapat. Dapat tengok ah kertas ramalan tu? Dapat. Okey, bagus. Okey, kita pergi pada nombor 2. Okey, cuba tengok soalan nombor 2 ya uh, Soalan nombor 2 Bulatkan contoh bagi jirim Soalan 2A Soalan 2A Bulatkan contoh bagi jirim Siapa nak jawab? Okey cahaya ataupun udara ataupun haba. Yang mana yang betul? Okey, awak rasa mana yang betul? Okey mana satu jawapan awak rasa? Cahaya, udara ataupun haba? Udara Ya betul ya, udara. Jawapan dia ialah udara Okey good. Okey uh, kenapa awak pilih udara? sebab udara dia ada di dia. Ah jis, jirim ah, jirim, kan? ah, jirim ya. ah. Ah jirim. Ah bukan jisim, jirim. Okey. Ah bagus ya. Okey, kita pergi pada yang ke ah 2B. Cuba lihat gambar rajah 2.1. Okey, menunjukkan suatu eksperimen untuk menyiasat kadar respon zarah-zarah dalam pepejal cecair dan gas Okey Soalannya yang pertama nyatakan kadar respon dalam tertib menaik menaik bagi P, Q dan R Menaik tu maksudnya yang paling tinggi tu paling baiklah. Yang yang mana paling baik dia berada paling atas. Ah uh, maknanya kalau menaik dia start daripada bawah dahulu kemudian semakin ke atas. Yang terbaik, paling tinggi yang terbaik. Okey, mana yang paling rendah? Awak rasa? Jawapan Okey, awak tengok P. Okey, dalam P ni, tabung uji ni dia ada gel ataupun agar-agar. Okey, dan diletakkan hablo kuprum sulfat eh, dalam tu. Okey, bagaimana ya serapan ataupun ya kadar resapan uh, hablo kuprum ke dalam gel itu. Cepat ataupun lambat. Aa, dan gitu juga awak boleh lihat hablo kuprum juga diletakkan dalam air untuk tabung uji Q. Tabung uji R. Sorry, ini bukan tabung uji ya. Eh? Balang R ini, balang kaca R. Aa, mereka letakkan, diletakkan uh, bro, bromi, apa, gas bromin ya. Eh? Dan ada udara di situ. Okay, so mana Uh, resapan okey resapan hablur kuprum ke dalam gen uh, cepat atau tidak hablur kuprum dalam air ataupun gas bromin ke udara yang mana paling cepat susun ikut susunan menaik okey jawapan PRQ P R Q. Okey, P okey pepejal R udara. Okey, gas ke udara dan air paling tinggi. I, awak pasti? Ah, uh, tak pasti tengok Tak pasti. Okey, tak apa. Uh, mungkin kalau um, Uh, anda semua ada uh, Apa tu Buku rujukan ke Textbook ke bersama anda Boleh check tengok Okay jawapan yang terbaik Ini macam ulang kaji lah Okay Jawapan Yang lain-lain Saya tengok ramai ya Yang datang malam ini Hmm ada berapa orang ni 52 Lebih pada 52 orang Okay, jawapan yang lain. Okay, saya bagi jawapanlah lambat nak tunggu awak ni, ya. Okay, uh, kadar resapan paling lambat ialah daripada pepejal kepada pepejal. Okay, kita oh, tengok hablo kuprum tu pepejal kan. Paling lambat dia masuk ke dalam agak-agak ini. Paling lambat. So jawapan yang yang pertama ialah P. Okey jawapan yang kedua ialah Q. air uh, ya. Okey. Hablo, kuprum. Okey meresap ke dalam air itu secara sederhana. Sebab yang terbaik sekali ialah gas kepada udara. Resapan. Cuba awak bayangkan kalau um uh, kan uh, gas kalau kita berba kita terbau gas tu uh, lambat ke cepat kita dapat bau gas Cepat. Ah cepat. sangat cepat yes sangat cepat. Ya, yes. jadi awak boleh lihat uh, apa tu pergerakan gas ke udara adalah paling cepat. So jawapannya ialah P, Q dan R. Okey kita pergi kepada B bahagian yang kedua ini terangkan jawapan anda dalam 2B1 uh, tadi saya dah terangkan kan okey awak awak cuba jawab ya dalam perkataan anda sendiri okey saya boleh bagi tahu kat sini untuk nombor 2 B2 okey kadar resapan dalam pepejal adalah paling rendah iaitu dalam agar-agar tadi kan Okey, hal ini kerana ruang antara zarah gas Adalah paling besar Zarah-zarah uh, gas bergerak dengan paling pantas Kalau awak tengok ya uh, Ruang antara gas dengan udara Dia punya uh, zarah dia apa dipanggil loose Loose tau, apa benda? Longgar eh? uh, Jadi pergerakan dia laju Uh, untuk agak-agak okey dia sangat padat so rusapan dia uh, lambat ya boleh faham semua kelas boleh faham boleh boleh, boleh. bagus okey right kita pergi nombor 2C nombor 2C Okey, cuba tengok rajah 2.2 menunjukkan suatu aktiviti. Uh, di sini awak boleh lihat uh, ada pinggan. anggapnya ini pinggan ya ada letak air air laut okey selepas dua hari air laut tersebut akan uh, hilang dan yang tertinggal dalam itu ialah garam serbuk garam so maknanya air itu telah kering ataupun uh, telah terpeluak ke udara dan tinggal bahan yang ada dalam air tersebut. So, kat sini soalan cadangkan dua cara untuk meningkatkan kadar proses ini. Okey, mempercepatkan lagi proses uh, sejatan. Ini adalah proses apa? Proses sejatan air laut daripada air menjadi pepejal. Cadangkan dua cara untuk meningkatkan kadar proses ini Yang pertama awak rasa apa yang awak perlu buat Pemanasan Boleh pemanasan Okey sangat cepat pemanasan Yang kedua hmm. Kalau selain daripada pemanasan tu apa lagi <laughs> Okey kat sini jawapan dia ya Okey, letak air laut di bawah kipas yang berpusing. Lambat juga tu, saya rasa pemanasan lagi cepat lah, kan? Ha, yang terbaik ialah pemanasan lah. Ha, tapi sini jawapannya, salah satu jawapannya ialah letak air laut di bawah kipas yang berpusing. Okey, selain pada itu, yang kedua? Ha, selain daripada kipas yang berpusing, betul kipas yang berpusing dia buat apa? Air tu cepat cepat kering. Ini adalah proses apa tadi? Proses sejatan kan? Okey. Yang kedua apa dia awak rasa yang kedua? Okey, kalau katalah awak um, tuangkan air laut ini dalam gelas, cepat tak dia kering? Lambat. Lambat. So apa awak perlu buat? Tukar bekas lagi luas. Betul. Letak bekas yang lebih luas. Maksudnya mungkin awak letak dalam pinggan. Betul tak? Selain, selain, daripada mangkuk tadi, awak letak dia dalam pinggan. So maknanya keluasannya lebih besar. So jawapan yang, yang pertama tadi, letak air laut di atas, di bawah kipas yang berpusing. Yang kedua, tuangkan air, air laut ke dalam suatu bekas yang lebih besar. Okay, boleh faham ya? Boleh Okay, bagus Alright, kita pergi pada yang uh, soalan D ya, eh, 2D Anda dibekalkan dengan objek seperti dalam rajah 2.3 So, dia bagi you besin, uh, kepingan, plastik, gelas dan air laut So, apa yang dia suruh you buat? Okey, cuba kita tengok di sini ya. Arahan dia Dengan menggunakan pengetahuan anda tentang kondensasi, huraikan satu eksperimen untuk memperolehi air tulen daripada air laut. Masukkan rajah dalam huraian anda, kemudian berikan satu cara supaya lebih banyak air tulen dapat dihasilkan. Okay. Awak dapat bayangkan, uh, pernah buat tak eksperimen ni dalam kelas? Tak. Tak. Tak pernah? Tak. Okay. Tak. Oh, tak pernah kan? Ya? Saya nak lukis ni susah sikit tahu, sebab gambar rajah dia. Hmm. Okay. Tak apa. Uh, saya terangkan di sini saja. Gambar rajah nanti kemudian saya bagi ya dalam grup. Okay. Air laut yang disejatkan sampai ke kepingan plastik wap air itu mengkondensasi kepada air bersih air itu dikumpulkan di, dikumpulkan di dalam sebuah gelas letakkan besin itu di bawah matahari yang panas untuk menambahkan kadar penyejatan okey so uh, untuk uji kaji ini Um, sekali lagi Dia ada kaitan dengan Sejatan Kondensasi Boleh faham? Awak tak pernah belum. buat ni Untuk tingkatan berapa ni awak rasa ni? Dua belum. Dah belajar dah? Form 1, Form 2, Form 3 Dah belajar belum? Dah dah Sudah? Okey tingkatan berapa Awak belajar ni? Kondensasi ni? Dua ya, tingkatan 2. Ha, kalau tingkatan 2 uh, saya rasa awak patut uh, buat apa tu? ulang kaji semula uh, tentang gambar rajah ini. Tapi nanti saya masukkan balik eh sebab susah saya nak nak lukis kat sini ya. Okey, kita pergi pada soalan 3. Yang ketiga ini ya. Soalan yang ketiga padankan vitamin dengan kesan kekurangannya yang betul. Ha, cuba awak tengok ada vitamin A, nombor satu vitamin A dan yang kedua vitamin K. Okey, cuba awak hmm, ingat balik. Okey, cikgu awak ajar dalam kelas. Vitamin A, okey, kalau awak kekurangan vitamin A, awak akan mendapat penyakit apa? Ha, siapa nak cuba? Ramai ni. Saya tengok lebih pada 52 orang ya. Semua senyap aja ya. Siapa nak jawab boleh buka mic. Rabun malam. Ya betul ya. Untuk A adalah Rabun malam. Okey vitamin K. Kekurangan vitamin K akan menyebabkan anda akan mendapat sakit apa tu? Kekurangan vita vitamin K. Beri-beri je jelak. Yang mana? Atas. Yang atas? Awak rasa biri-biri? Beri-beri. Ah. Bukan biri-biri. <laughs> beri-beri. Ah, beri-beri. Ada jawapan lain tak? Kekurangan vitamin K. Siapa yang boleh teka? Bukan darah lambat ni, membeku. yakin ni tak boleh teka lagi. Darah lambat membeku. Ya, yeah. okey. Yang jawapan yang yang betul adalah kekurangan vitamin K akan menyebabkan darah lambat membeku. Okey. Alright. Uh, bukan beri-beri ya. -beri, eh? Dan bukan riket. Okey, kita tengok pula kepada nombor 3B. Terangkan ujian lemak dengan menggunakan minyak masa dan etanol. Hmm, ini lagi uji kaji ya. Uh, nampaknya awak kena ingat lah. Uh, uh, setiap uji kaji yang dibuat di kelas ataupun di makmal, okay. Uh, dia akan tanya awak soalan-soalan ini ya. Uh. Terangkan ujian lemak dengan menggunakan minyak masak dan etanol Ingat lagi tak? Cuba buka buku. Ada buku teks tak? Buku teks ataupun buku revision untuk form 1, form 2, form 3 tu cuba awak check tengok bagaimana uji kaji tu dijalankan. Uh, saya harap awak datang ke kelas jangan tangan kosong ya kalau boleh uh, bawa bukan kelas ya ke kelas online ini okey bawa bersama uh, letak uh, buku teks ataupun buku uh, ulang kaji ya, revision form 1 form 2 form 3 tu bersama-sama dengan awak supaya awak boleh check jawapan dia okey siapa yang ingat uji kaji ni Siapa nak jawab? Tak ada siapa nak jawab. Semua tak ingat ke? Okey, saya bagi jawapan ya. Okey. Kita ada minyak masak dan etanol, kan? Alright, so kat sini awak tambahkan beberapa titik minyak masak ke dalam tabung uji. tambah minyak masak dalam tabung uji yang mengandungi 2 ml etanol. Okey. Goncangkan dengan kuat campuran itu dan tambahkan 2 ml air suling. Biarkan campuran itu selama 2 minit. Suatu emulsi terbentuk yang menunjukkan kehadiran lemak. Dalam minyak masak So apa awak perlu buat? Yang saya baca tadi apa yang awak perlu buat? Siapa nak jawab? Ditiskan minyak masak ke dalam Tabung uji yang mengandungi etanol Be Betul, Lalu ok bagus air, Menambahkan air suling Lepas yeah. tu Um, Dikoncangkan dengan kuat dibiarkan 3 minit akan, akan terbentuk larutan keruh okay. menunjukkan bahawa lemak tu bagus bagus ya larutan keruh itulah yang yang menunjukkan kehadiran lemak okey uh, emulsi ya dipanggil emulsi kat situ larutan keruh tu okey cuba awak bayangkan kalau awak uh, makan apa-apa uh, yang mungkin daging ke eh, yang berlemak kan bila awak basuh dengan apa um, cecair uh, pencuci kan awak akan lihat ada larutan keruh kan ah, tapi ni uji kaji di makmal eh ini uji kaji di makmal ada apa dia minyak masak etanol dan air suling bagus eh jawapan awak ya eh? uh, sangat baguslah eh, awak bagi perhatian eh pada jawapan tadi Okey, kemudian kita pergi pula kepada 3C. Maklumat berikut menunjukkan kajian tinjauan kesihatan kebangsaan. Kita okay, lihat kat sini diabetes. Okey, penyakit kencing manis 17.5%. Tekanan darah tinggi 30% paras kolesterol tinggi 47%, obesiti 17% dan berat berlebihan 40%. Tengok ya. Okey, soalannya apa? Soalannya. Soalannya Apakah Okey, data ini menunjukkan diet diet dan gaya hidup yang tidak sihat kita haruslah memakan gizi yang seimbang. Okey soalan dia, apakah gizi seimbang? soalannya. Siapa nak jawab? Apakah gizi seimbang? Bagi cikgu. Ya? Gizi seimbang ialah gizi yang mengandungi nutrien seperti Soalan 3C yang pertama. Gizi seimbang ialah Gizi seimbang Apa maksud gi seimbang? Ya, uh, yeah, balance Ah balance. Ah betul lah awak cakap balance kan. Ah oh, seimbang balance apa maksud balance seimbang. Apa yang seimbang? Apa yang balance? Pemakanan. Ya, yeah, semua kelas makanan eh? Semua kelas makanan Okay dalam uh, dia panggil sini kadar yang betul Maksudnya uh, uh, kalau awak tengok uh, Apa tu tadi uh, Kelas makanan ini terdiri daripada apa? Protein lagi, karbohidrat lagi Lemak lagi Sayur-sayuran dan buah-buahan serat kan uh, Maknanya uh, bila dikatakan seimbang Seseorang itu mengambil mengambilnya pada kadar yang sama. Uh, tidak ada berlebihan. Mungkin karbohidrat lebih. Ataupun protein lebih. Ataupun lemak terlebih. Ha, tak mahu ya. Kita nak semuanya seimbang. Okey. Pada kadar yang seimbang. Okey kita tengok yang kedua. Paras kolesterol yang tinggi mungkin akan menyebabkan uh, penyakit jantung. Mengapa? Kenapa kalau uh, seseorang itu mempunyai koles, paras kolesterol, sorry, sorry, kolesterol yang tinggi uh, akan boleh menyebabkan penyakit jantung. Apakah uh, kaitan antara paras kolesterol dengan penyakit jantung? Sebab dia apa? Uh, apa? Uh, menyempitkan laluan darah. Okey, kolesterol tu apa sebenarnya? Lemak. Lemak betul. So um, lemak itu akan uh, apa dia? Melekat pada dinding salur darah dan akhirnya akan membu membuatkan dinding tu semakin lama semakin tebal, betul? Betul. Uh, bila dal bahagian dalam uh, dinding tu tebal, saluran darah akan menjadi semakin sempit. Aa, dan bila dia semakin sempit Dia punya pressure tinggi Betul tak? Pressure, tekanan okay. dia akan jadi tinggi Ataupun kat sini penyakit jantung aa, Mungkin kat sini aa, Darah yang dipam ke dalam jantung tu Akan menjadi aa, kurang ya aa, Sebab salur darahnya sempit Boleh faham ya? Okay saya baca jawapannya di sini Ini adalah nombor kedua. Okey, paras kolesterol yang tinggi boleh menyumbatkan arteri. Betul lah, selalu darah dalam, bahagian dalam. Hal ini akan menyebabkan serangan jantung. Okey, cuba kita tengok uh, tiga dan tiga Roman ini ya. Pesakit dengan penyakit jantung dinasihatkan untuk mengubah amalan pemakanan dan gaya hidup mereka. Berikan dua cadangan bagi setiap yang di atas. Ki okay, amalan pemakanan yang bagaimana uh, boleh uh, me mengubah amalan pemakanan dan juga gaya, gaya hidup untuk pesakit jantung. Yang pertama, siapa nak jawab? Nombor satu siapa nak jawab? Hmm, kita dah bincang kat atas tadi. Ada jawapan yang atas. Satu dan dua tu ada. Untuk penyakit jantung. Okay, amalan pemakanan. Satu. Kurangkan makanan berlemak. Ya, yeah, kurangkan makanan yang berlemak. Betul. Kurangkan pengambilan makanan yang tinggi lemak dan juga kolesterol. Tadi kita bincang tentang kolesterol kan? Ya, berlemak dan juga makanan-makanan yang boleh menyebabkan wujudnya tingginya kolesterol. Uh, awak rasa apa dia makanan yang mempunyai kolesterol tinggi? Makanan bergoreng. Tak? Ya? Makanan bergoreng. Ya, boleh. Makanan yang bergoreng lagi. Burger cikgu? Burger? Hmm, daging kan. Uh, kolesterol tinggi lagi. Berminyak, bergoreng, yes. Lagi? Kacang-kacang kolesterol tinggi tak? Oh, rasa Ah, uh, kekacang. Tak. Keropok boleh. Ya? Yeah? Keropok. Tak dengar, tak dengar. Keropok. Hmm. Okey, awak cakap slow eh. Okey, um, ya makanan yang berminyaklah uh, kebanyakannya ya mempunyai kolesterol. Okey, cuba okey kat sini jawapan ya. Uh, kurangkan pengambilan makanan yang tinggi lemak dan kolesterol dan juga yang kedua, makan lebih banyak yang mengandungi serat dan juga pelawas. Ah, uh, apa dia makanan yang banyak serat dan pelawas? Dia suruh you makan apa? Hmm? Sayur. Ya, yeah, betul. Sayur dan? Buah. Buah-buahan. Buah, uh, sayur dan buah-buahan. Hmm. Serat. Hmm. Uh, uh, diet yang bagus sekali untuk serat apa ya? Awak oh, rasa? Roti-roti. Uh, Ha untuk serat. Rotin. Roti. Roti uh, roti yang roti. ada serat itulah jangan roti putih tau. Ah uh, roti bukan semua sama Bijirin. eh. Ya yeah. uh, roti Bijirin yang juga. ada uh, ada gandum, dicirin gandum sikit tu kan. Ha uh, tu bagus. Okay, so awak kena pandai ya uh, memilih hmm. makanan yang boleh membuatkan anda sihat lah Aa, jangan kita boleh makan burger tapi jangan makan tiap-tiap ter... hari. You faham? Sekali-sekali bolehlah. Jangan kerap sangat. Okay, ataupun makan makanan yang bergoreng. Dan juga makan sate, ya. benda-benda yang grill lah. Yang dibakar tu bahaya juga eh. Macam contoh yang dipanggang kan. Aa, grill tu yang dipanggang. Contohnya seperti sate. boleh makan sekali-sekali tapi jangan setiap hari. Jangan selalu. Sebab dia dah jadi karbon. Satu-satunya bila dibakar dikali hitam kan, dia dah jadi karbon. Itu bahaya. Okay, bagaimana pula dengan lifestyle? Lifestyle yang boleh mengurangkan ni pada pesakit-pesakit jantung ni. Bagaimana mereka boleh ubah gaya hidup mereka? Jangan merokok. Ya? Yeah? Jangan merokok. Ya, betul. Jangan merokok ya. Merokok salah satu sebab, okey, uh, menyebabkan penyakit jantung. Lagi apa? Gerak bersenam. Ni. Hmm. bersenam, uh, betul? Okay. Ya, uh, pergi gym ataupun uh, bersenam di mana? Kat luar kan? Uh, kalau kat Saujana ni awak pergi kat tasik kan? Uh, pergi round kat sini banyak tasik kat sini ya. Alright, lagi apa lagi selain daripada itu? Melakukan, okay, melakukan senaman lebih kerap dan juga tidak merokok. Selain daripada itu ada lagi tak awak rasa Tapi ini bagi kita orang Islam orang tak buat lah ini kan? Mungkin non-Muslim selalu buat. Mungkin okay. apa dia? Yang boleh pemakanan yang menyebabkan mereka okay. uh, terdedah kepada penyakit jantung. Oh minum arak Betul. Minuman alkohol ah, juga ah, membahayakan kesihatan terutama penyakit jantung. Ah, so kita orang Islam ah, tak ada ambil lah alkohol ini. Ah, mungkin orang yang bukan Islam. Okey, kita tengok pada nombor 4A. Okey 4A rajah 4.1 menunjukkan sebuah litar elektrik dua perintang R1 dan R2 adalah sama. Hitungkan rintangan berkesan dalam ah tu kat sini ada ada sign sini apa, awak panggil apa ni sign ni? Apa sign ni? Ini rintangan Sambilan kan? Persiri. Ah, okay. Bagi litar tersebut, hitung rintangan berkesan ah, dalam ini. Bagi litar itu, bagaimana? Awak ah, cuba awak fikirkan rintangan. Hitung rintangan yang berkesan. Boleh? Awak oh, dapat jawapan? Okey, untuk rintangan, pengiraan dia, saya cuba tulis kat sini ya. Sorry. Satu per R Uh, tulisan teacher besar sama dengan satu per dua tambah satu per dua uh, r sama dengan 1 Q nah, Itu jawapan dia Untuk nombor 4 A1 Ini jawapan dia Dapat? Awak salin je ya Nanti awak check balik tengok uh, Macam mana Ini ya uh, rintangan ini dikira Ini formula dia 1 per R sama dengan 1 per 2 tambah 1 per 2. R sama dengan 1. Oh ini bukan Q, sorry ya. Eh. Bukan bukan sign Q. Oops. Silap. Ini ya, eh, ini ya, eh, sign ini. Ah, sign yang bulat tadi. Macam mana nak lukis tu? Uh, pen teacher dah tak ni lah. Tak keluar. Okey tak apa. Awak letakkan sign ini ya. Yang kecil ni. Boleh? Itu rintangan R sama dengan 1 ini. Okey kelas. Kita pergi pada soalan yang seterusnya. Okey yang kedua ini uh, Soalan dia Apakah bacaan ammeter Apakah bacaan ammeter Dalam A Dapat Cuba kira Cuba. Tak tahu pun tak apa. Cuba saja. Ah, ha, sign dia macam tu kan? Ha, susah teacher nak, uh, nak tulis kat sini. Okay. Cuba yang ini. Nyatakan bacaan bagi voltmeter. Eh, ini apa? Ah, uh, nombor dua, sorry. Apakah bacaan ammeter dalam A? Tak dengar? Okey, ini jawapan dia ya. V sama dengan IR Tiga sama dengan, ini awak sebut I ke L ni? I. darab satu. So, itu nombor dua. Dapat? Baca semua dapat tak Cuba bagi respon Dapat dapat So ammeter reading sama dengan 3 ampere Ammeter kan ha, bacaan ammeter dalam A tu 3A tu ampere Okey, kita pergi yang ketiga. Eh, yeah, sorry. Yang ketiga. Eh. Okey, nyatakan bacaan bagi volt meter V1. Volt V1. Kat sini. Apa bacaan dia? tiga. Good. Ah ha, betul. Tiga. Tiga volt. V1 sama dengan tiga volt. Ha, cikgu, teacher tak biasa tulis ya. Ha, lambat sikit. V1 sama dengan tiga volt. Okey, kita pergi pada yang keempat pula. Hitung arus dalam A yang mengalir melalui R1. Hitung arus dalam A yang mengalir melalui R1. Arusnya Apa formula dia? Ingat tak formula dia? Ha, ah, awak tengok tu arus tu. Okey awak dah tahu dah. Uh, dia punya ampere dia 3A. Betul? Huh? So di situ arus sama dengan 3A bagi dengan 2. Okey so di situ arusnya ialah 1.5A Okey Boleh Boleh dapat boleh. semua boleh. Semua boleh dapat? Boleh. Boleh faham boleh. ya? Okey. Kalau gitu kita pergi seterusnya kepada 3B. Sorry, 4B ya, 4B. Diagram 4.2 ataupun rajah 4.2 menunjukkan konduktor, konduktor kilat dipasang pada bangunan tinggi. Tengok ya, ini konduktor kilat. Terangkan bagaimana suatu konduktor kilat beroperasi. Uh, ni tentang konduktor kilat Bagaimana ia beroperasi Berfungsi Bagaimana dia berfungsi Bagaimana ia bekerja Ataupun menjalankan tugasnya Okay Konduktor kilat Siapa nak jawab? Nak cuba? Ingat balik apa yang awak dah belajar Uh, cikgu nak cuba? Boleh? Bagus? Tak tahu, betul, -betul salah. Saya nak cuba tak lah. apa, salah okey. Teacher, teacher, tak nampak awak. Saya tak, saya tak boleh nak marah awak lah. Cilat <laughs> dia. Okey, Benda yang paling dekat dengan dia. So, benda paling tinggi. So, konduktor kilat ni tinggi. Bila tinggi, kilat akan pergi dekat dia. Bila dia pergi, dia akan serap kilat dalam tu supaya takkan akan um, menyambar benda lain. Okay, tu kan dia maknanya dia ni pengalir elektrik betul tak ah ya yeah. ah konduktor kilat ni pengalir elektrik dan dia berada pada kedudukan yang paling tinggi kalau kat bangunan paling tinggi kalau dekat kereta ada tak you rasa pengalir kilat ada hmm ada kan eh? tapi tak ada pun tengok antena kat atas kilat tu ada ke Macam mana tu? Kalau bangunan ada. Hmm. Rumah ada tak rumah? Awak rasa rumah ada tak pengalir kilat? Sepatutnya ada kan? Okay so. Okay betul lah jawapan awak tu. Okay uh, diletakkan pada kedudukan yang tinggi ya. Dan dia mengalirkan apabila kilat uh, menyentuh Uh, bangunan tersebut Bila terkena pada uh, Pengalir konduktor Kilat itu dia akan Mengalirkan kilat itu ke Bumi. Okey saya baca uh, jawapan eh. Suatu konduktor kilat Mengalirkan elektron Ke bumi Untuk dinyah cas Hal ini akan Mencegah bangunan Daripada disambar kilat Boleh lah. Okay, maknanya dia Mengalirkan elektrik ke bumi ya eh. Okey betul lah jawapan awak tadi Okey C Semasa ribut peti adalah lebih selamat bagi pemandu untuk berada di dalam kereta Terangkan pernyataan ini hmm. Pemandu kalau bawa kereta selamat kalau duduk dalam kereta Kalau keluar aja tak selamat Semasa keadaan uh, peti lah Especially Tapi ada kejadian eh, yang berlaku eh, di mana kereta tu kena kilat eh, sambar kereta, kereta tu terbakar. Ada. Ada berlaku. Eh. Tapi jarang. Sangat-sangat jarang. Okey, apa yang berlaku sebenarnya? Hmm. Okey, uh, di sini dia kata selebih selamat bagi pemandu untuk berada di dalam kereta. Oh saya rasa uh, mungkin uh, orang yang berada dalam kereta tu bila disambar kilat kereta tu terbakar uh, Itu yang membahayakan pemandu kereta sebab kereta tu terbakar Okay uh? ya okay. Cuba terangkan kenapa lebih selamat berada dalam kereta semasa ribut peti Tak ada jawapan? Ramai ni dalam kelas sekarang ni. Tak ada seorang pun nak jawab eh. Dah belajar belum ni? Dah. Sudah? Ha, ah, kalau dah sudah mesti dah tahu kan? Okey saya bagi jawapan lah. Ha. Lambat lah tunggu awak ni. Apabila bilangan, uh, sorry, uh, ini ya. Ah. Jika kilat menyambar kereta, cas-cas akan bergerak ke bumi melalui badan kereta itu dan tidak melalui pemandu di dalam kereta. Maksudnya kalau kalau kilat kena kereta, ah maknanya pemandu kereta selamat sebab yang kena ialah badan kereta tu. Uh, mungkin mungkinlah kot sebab awak duduk dalam kereta tu mungkin awak pakai slipper getah awak pegang steering Apa cikgu jawapan dia tadi? Ha huh? jawapan dia? Ha. Uh -uh. Jika uh, kil, sorry apa ni? Jika kilat menyambar kereta cas-cas yang bergerak ke bumi melalui badan kereta dan tidak melalui pemandu di dalam kereta. So maksudnya Hmm. Ada tak cikgu awak terangkan uh, di pada kereta tu ada pengalir kilat. Ada ke tak? Tak ada. Ah. Ya? Yeah? Tak tak ada. Tak ada. Oh, tak ada. Okey. Hmm. Boleh jadi Okay, se sebab kat sini dia kata bila kena kilat uh, Dia kena dekat, dekat badan kereta sahaja Dan badan kereta tu mengalirkan kilat tu ke bumi Dan orang tu tak kena Tapi awak tengok keadaan orang yang sedang memandu tu pun kan Dia pakai slipper getah dan juga dia memegang steering Daripada bukan pengalih haba Betul ke tak? Steering pengalih haba ke tak? Tak Tidak steri itu bukan dibuat daripada logam betul? Betul. Ah, ha, steri tu daripada getah. Okey, so pemandu kereta tu selamat. Okey. Ah, uh, boleh faham setakat tu? Boleh. Ah. Uh, banyak ke yang kita bincangkan ke laju sangat ataupun nak a uh, perlahankan sikit? Laju sangat, laju sikit. Laju sangat. Okey. Ha, tak apa, awak bagi tahu saya. ya, saya saya slowkan. Ya? Mungkin awak nak apa orang kata nak tangkap ya? uh, maklumat tu mungkin uh, nak kena faham lagi kan. Ambil masa. Okey, sekarang kita pergi kepada nombor 4D. 4D ya. Terangkan bagaimana Setiap faktor berikut mempengaruhi kekuatan medan magnet. Terangkan bagaimana setiap faktor berikut mempengaruhi kekuatan medan magnet. Okey, yang pertama dia bagi kat situ magnitude arus. Hmm, bagaimana magnitude arus mempengaruhi medan kekuatan medan magnet? Apa kaitan magnitud uh, magnitude arus dengan kekuatan medan magnet? Bagaimana ia mempengaruhi kekuatan medan magnet? Hmm. sejuk yang yeah. itu yang U S tu ke hmm ya yeah, medan yeah. magnet kan dia ada kutub utara kutub selatan kan magnet dan magnitude arus hubung kait dia dengan magnetic field ataupun medan magnet Ya, ada jawapan? Nak cuba? Siapa nak cuba? Nombor satu. Magnitude of current. Magnitude arus. Hmm, di sini dia dikenakan arus elektrik ke? Ada kaitan dengan arus elektrik, kesan dia kepada medan magnet. Apa jawapan kamu? Hmm. Arus elektrik ya ada uh, kesan kepada kekuatan medan magnet. Ini ini uh, topik uh, form 1, form 2 atau form 3? Untuk medan form magnet. Two. Form 2. Form 2. Ah, awak sekarang dah form 3 kan? ha. Ah, kena buat revision balik lah. Dah ada jawapan? Boleh bagi saya jawapan? Nah ha, ini ada kaitan dengan elektromagnet. Hmm, ada uji kaji tentang ini ya. Okey, arus elektrik ada kesan kepada medan magnet, kekuatan medan magnet. Okey jawapan Okey yang pertama Jawapan yang pertama apa Semakin besar Arus Semakin kuat Medan Magnet Ya yeah, betul Semakin besar Arus itu ini jawapan eh jawapan yang pertama. Semakin besar arus itu semakin kuat medan magnet. Ini yang um, ini topik elektromagnet. Ada uji kaji ya. Kegus semakin kuat apa tadi? Mana dah tadi? Semakin besar arus itu semakin kuat medan magnet. Ini elektromagnet ah topik dia. Boleh buka tengok uh, uh, apa tu? Ulang kaji ataupun textbook apa-apa yang awak ada dengan awak. Okey, ini di di bahagian topik elektromagnet. Uh, semakin tinggi arus yang mengalir, semakin kuat medan magnet. Jawapan ni semakin besar arus itu. Semakin tinggi, semakin besar Sama lah okay. Semakin tinggi arus ataupun semakin besar arus Semakin kuat Medan magnet tersebut Lagi yang kedua Apakah kesan Bilangan lilitan gegelung Kepada kekuatan medan magnet Sangat senang Semakin, hmm. semakin bertambah Bilangan lilitan gegelung Semakin yeah, betul. bertambah Yes semakin bertambah bilangan lilitan gegelung dawai semakin kuat medan magnet. Senang je. Yang ni semakin tinggi arus, kekuatan medan magnet semakin semakin tinggi. Yang ini semakin banyak bilangan lilitan gegelung semakin kuat medan magnet tersebut. Boleh faham? Boleh ya? Okey, ada soalan nak tanya? Nah, ini bawah topik elektromagnet. Okey, kalau tak ada soalan, saya pergi kepada, boleh saya pergi pada yang seterusnya? Boleh semua? Boleh. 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 Okey. Saya takut saya cepat sangat kan? Okey. <laughs> Alright, nombor lima. Nombor lima A. Kelaskan yang berikut kepada dua kumpulan. Peristalsis, menulis, berlari, denyutan jantung. Uh, antara empat ini mana tindakan yang terkawal? Menulis. Menulis lagi? Lari. Berlari. Ya. Yeah. Menulis dan juga berlari. Betul. Okey, yang tak terkawal? Denyutan jantung. Ya, yeah, betul. Sangat betul. Denyutan jantung dan satu lagi apa? Peristalsis. Ya, yeah, betul juga. Okey, maknanya peristalsis dan denyutan jantung adalah involuntary action ataupun tindakan luar kawalan. Apa maksud tindakan terkawal? Apa maksud tindakan luar kawal? Tindakan terkawal adalah tindakan yang boleh terkawal Ya awak boleh kawan Awak boleh ubah kan ha, Bawah sedar Tapi kalau yang luar kawalan Oh denyutan tindakan jantung Boleh, awak boleh slow down tak denyutan jantung awak Ataupun awak nak uh, Lajukan boleh? Tak, tak boleh Tak boleh ya so, Sebab tu kita kata di luar kawalan Sebab kita tak boleh control eh kita ha, tak boleh nak cepatkan dia ataupun nak. Ha? Okay, peristalsis tu apa? Ya. Ha? Awak oh, ingat tak peristalsis tu apa? Bercek balik tengok. Yang makan tu kan yang kata dekat. ah, ya, yeah, ya, yeah, betul. Saluran makanan eh. Ha. Ini kan saluran makanan kita ni. Dia akan mengecut dan me meregangkan Uh, otot regangan dan pengecutan otot dia menolak makanan ke mana ke dalam ke dalam mana hmm pergerakan makanan ya dalam saluran makanan ini okey dia menolak dengan mengecut dan me me mengendurkan ah uh, mengecut dia tolak dan kat bawah bahagian bawah dia kendur dan dia dia Kecutkan balik So pergerakan tu Okey Mengecut menge, mengecut dan mengendur tu Adalah pergerakan peris Talsis dan berlaku di mana? Berlaku di mana? Dalam Saluran Makanan dan akhirnya Menuju ke mana? Makanan tu menuju ke mana? Perut Ya, yeah, betul. Ke perut. Kan? Dia tak pergi lagi kat usus. Masuk dalam perut dulu. Proses dalam perut dahulu ya. Okay, good. Okay, uh, kita pergi pada nombor 5B. Rajah uh, 5.1 Okay, menunjukkan gerak balas pada mata. Awak tengok. Uh, ni, uh, ni mata ni. Anak mata yang ini lebih kecil ke kan lebih besar? Besar lebih besar. Dia berada dalam dalam keadaan macam mana ni? Dalam gelap. terang ke dalam gelap ni? Uh, gelap. anak mata besar. Terang. Gelap. Ah ha? macam mana? Gelap. Dalam bilik terang ataupun bilik gelap, anak mata akan membesar. Gelap. Gelap. Bilik gelap, anak mata Buka sebab dia nak serap cahaya lebih banyak. Sebab gelap kan? So dia nak serap cahaya lebih banyak, dia buka anak mata. Okey, jadi anak mata yang besar tu tiba-tiba jadi kecil. Ya, tiba-tiba jadi kecil. Ni dalam keadaan macam mana ni? Ha, soalan dia. Apakah rangsangan yang menyebabkan gerak balas ini? Mata cahaya perubahan cahaya. Ya, betul. Perubahan cahaya. Ha, sini dia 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 bagi jawapan ialah keamatan cahaya. Okey, perubahan cahaya daripada gelap kepada terang akan menyebabkan perubahan saiz anak mata. Kan? Okey, apakah rangsangan yang menyebabkan gerak balas ini? perubahan cahaya ataupun keamatan cahaya. Okey, faham semua? Boleh faham, faham ya? Okey, good. Okey, kita tengok 5B2. Nyatakan satu situasi bagi perubahan seperti yang ditunjukkan dalam rajah 5.1. Saya dah jawab tadi. Okey, nombor 5 B2 apa jawapan tu? Situasi dia? Membuka lampu dalam bilik yang gelap. Boleh daripada bilik yang gelap tiba-tiba awak buka lampu, boleh? Lagi? Di sini jawapan dia berjalan di luar pada hari yang cerah. Awak duduk dalam rumah. Uh, mungkin uh, anak mata tu besar sikit lah sebab kat dalam rumah kan bukannya gelap sangat, tapi dia tidak terlalu terang. So tiba-tiba awak keluar daripada rumah ke tempat yang lebih cerah mungkin ada cahaya matahari, so anak mata anda cepat-cepat akan mengecil. Okay, betul? Sebab dia terlalu terang. Uh, cahaya sangat banyak kan? Okay. Dan contoh yang kedua kat sini, keluar dari bilik gelap. Okey, bilik gelap ataupun kat sini contoh dia, pawagam. Hmm, keluar daripada pawagam. Pawagam gelap ke terang? Gelap. gelap. Ya, yeah, gelap. So, bila tiba-tiba je, okay, -tiba dah ha, habis dah cerita kan. So, awak pun keluar daripada pintu-pintu dia. Ha, awak keluar-keluar. Anak mata awak tu macam uh, rasa sedikit betul. silau, betul? Okay, dia rasa silau ya eh? Okay, so kita pergi yang ketiga uh, Cadangkan satu cara yang selamat untuk melihat gerhana matahari Cadangkan cara yang selamat untuk melihat gerhana matahari memakai cermin mata hitam. Oh, pakai cermin mata hitam. Hmm. Pakai cermin mata hitam pun bukan cermin mata hitam yang hitam aja tau. Mungkin kadang tahu tengok cermin mata hitam awak tu tak ada apa-apa tapisan pun. Tak ada tak ada lapisan apa-apa pun. Boleh jadi. Ah ha, tu tak selamat. Uh, kalau nak pakai cermin mata hitam mungkin yang khas untuk gerhana matahari. Kalau yang kita pakai biasa biasa ni tak boleh. Apa cara yang terbaik? Ada jawapan lain eh? Letak air dalam mesin. Okey juga jawapan awak tadi ya eh, tapi dia tak selamat. Okey, pakai cermin mata hitam eh tak selamat. Kurang selamat. Apa dia jawapan uh, tadi? Saya dengar tadi ada jawapan. Letak air dalam mesin. Okey. Letakkan air ke dalam. Air ke mana? Dalam apa? Dalam gelas? Letak air ke mana? Dalam besin. Ya, yeah, betul. Letak air dalam satu bekas yang lebih besar kan? Letak air dalam besin. Lepas tu? Dongak ke atas. Ya? Dari, yeah? dari. dari besin. Ya, yeah, tengok air dalam besin tu. Tengok uh, image dia kata kat sini ya. Lihat uh, pada image pantulan gerhana matahari di dalam besin. Maknanya sediakan air dalam besin, kita okay, tengok dalam air, bukan tengok ke atas. Faham? Okey, tengok dalam air, pantulan ya, uh, pantulan image uh, cahaya a uh, tu, apa tu gerhana tadi? Itu adalah cara yang lebih selamat. Okey, boleh pergi lagi? Buang apa sekarang? Berapa minit? Lagi tinggal? Uh, ada masa lagi kan? Okey, banyak masa lagi Okey, kita pergi kepada uh, Soalan yang kelima C Rajah 5.2 Menunjukkan Suatu kecacatan ah. penglihatan Ah, kecacatan penglihatan, imej terbentuk di bahagian hadapan retina. Bukan di atas retina tapi di hadapan. Okey, soalan dia, cuba tengok soalan dia apa? Soalan dia Namakan kecacatan ini. Namakan kecacatan ini. Imej terbentuk di hadapan retina. Rabun jauh ke rabun dekat? Oh, rabun jauh. Rabun jauh. Yes, betul. Rabun jauh. Betul lah jawapan kamu. Okey. Nombor 5C bahagian 2. Nyatakan jenis kanta yang digunakan untuk membetulkan kecacatan ini. Kanta apa? Cekung. Cekung atau cembung? Cekung. Cekung, betul. Okey, kanta cekung. Jawapannya. Okey, nombor lima, C bahagian tiga. Lukis pada raja. Hmm. Lukis pada raja lima dua. Pembetulan menggunakan kanta yang dinyatakan di dalam Uh, 5C2. Dia suruh awak lukis. Bagaimana bentuk dia? Okey. Mungkin saya boleh gunakan rajah ini kan. Okay, so saya cuba lukis kat sisi saya Okay ah, Okay, faham? Ini lukisan awak eh Betul ke tak ni? Setuju dengan saya semua? Setuju Setuju eh, maknanya dia uh, nak membetulkan dia mesti uh, apa tu? Image tu berada pada atas permukaan retina, uh, bukan bukan di bahagian dalam ini ya, bukan di hadapan ini, di, di atas uh, permukaan retina. Uh, itu cara untuk membetulkannya. Sorry, itu jawapan saya. Eh? Okey? Dapat semua? Dapat. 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 Eh? Okey, kita pergi pada soalan yang seterusnya. Terangkan kepentingan gerak balas tumbuhan yang berikut kepada proses fotosintesis kepentingan gerak balas tumbuhan yang berikut kepada proses fotosintesis terangkan ya. Okey, nombor satu. Fotosintesis, sorry, fototropism positif. Fototropism positif. D1 Kepentingan Foto Tropism Positif Ada jawapan? Boleh uh, Check balik uh, Buku uh, re Revision awak Ataupun buku ulang kaji Okey untuk topik ini ya Fototropism positif Apa pentingnya kepada gerak balas tumbuh-tumbuhan Untuk fototropism phototropi positif ini Apa yang sedang berlaku Tumbuhan ke arah cahaya Ya yeah. Uh, pada masa tu tumbuhan sedang apa? sedang menyerap cahaya, cahaya. matahari betul? Betul. Ya, yeah, dia sedang menyerap cahaya matahari. So dalam fototropism ini, okey jawapan ya, yeah? saya bagi jawapan untuk D1 ya. Yeah? Memastikan daun tumbuhan menyerap Cahaya matahari yang mencukupi memastikan daun tumbuh-tumbuhan menyerap cahaya matahari yang mencukupi atau fototropism positif itu dia punya kepentingan untuk gerak balas tumbuhan. Dapat semua? Dapat jawapan saya? Dapat. Memastikan daun tumbuhan menyerap cahaya cahaya matahari yang mencukupi. Phototropism positif. Okey ya? Okey, apa pula kepentingan hydrotropism positif? kepada tumbuh-tumbuhan. Apakah kepentingan Tumbuhan hidrotropism menerap. positif kepada tumbuh-tumbuhan? Ya, yeah. ada jawapan? Tumbuhan menyerap air. Ya, yeah. menyerap air melalui akar. akar. Yes, mem melalui akar ya. Yeah? Okey, jawapan ya. Yeah? Membolehkan akar tumbuh tumbuhan menyerap air untuk menjalankan fotosintesis membolehkan akar tumbuhan menyerap air untuk menjalankan fotosintesis. Ha, jadi awak boleh lihat kat sini, fototropism dia menyerap cahaya matahari. Kat mana cahaya matahari diserap? Di bahagian tumbuhan kat mana? Daun. Ya, pada permukaan atas daun ya. Permukaan atas daun. Okey. Boleh faham semua ya? Fotosintesis berlaku pada daun. Hydro, sorry. Fototropism positif berla berlaku pada bahagian daun. Dan hydrotropism positif berlaku pada akar pokok. Ataupun akar tumbuh-tumbuhan tersebut. Boleh faham? Boleh. Okey, kita ada lebih kurang 10 minit lagi. Awak dah... Um, apa dah daftar kehadiran? Belum. Okey biasanya uh, kehadiran awak uh, diletakkan kat mana ya? Ada link kan? Biasa. Ya, ada link. Sepatutnya dalam WhatsApp ada kan? Cuba tengok dalam WhatsApp group. Ada tak link untuk uh, daftar kehadiran? Saya rasa ada. Cek tengok. Okey, saya pergi pada nombor enam ya. Okey, rajah enam menunjukkan kuasa penembusan bagi tiga jenis sinaran radioaktif. Antara sinaran P, Q dan R yang manakah? ialah suatu elektron Yang manakah antara P, Q dan R merupakan elektron Awak rasa yang mana elektron? Tengok rajah 6 P. Okey. Awak rasa P. Yang lain? Jawapan yang lain? R. Hmm, dua-dua salah. <laughs> ada satu je. Kalau dua salah, ada satu lagi yang tinggal. So? Q. Nombor enam ialah? Q. Jawapan nombor enam A1 Q adalah elektron. Okey, dia boleh menem, uh, elektron boleh menembusi kertas dan aluminium. Oh, Okey, dia dia boleh pergi sampai aluminium plate, nah. Plate aluminium. Okey, jawapan 6A satu ialah Q. Ini Q. Okey, nombor 6 A2. Yang manakah suatu nukleus helium? Yang manakah satu nukleus helium? Ah, ha, Q dah buang dah. Ah, ha, elektron Q. So yang tinggal R dengan P. P. Hmm, awak kata P, helium. Okey, jawapan? Yang lain? Selain daripada P ada jawapan lain? Dua jawapan ni je Ah. Ah. Uh, ah. Uh. Uh. Okey, jawapannya ialah 6A uh, bahagian 2 ini adalah R. Okey. 6A2 jawapannya ialah ini adalah a. Okey, yang ketiga elektromagnetik. Uh, mana yang tinggal tu lah? Yang last sekali tinggal ialah p. Betul? Betul. Betul. Okey. So, awak tengok ya. Elektron okey boleh mendu uh, boleh menembusi kertas tetapi tidak boleh menembusi aluminium. Okey, nucleus helium R hmm, hanya setakat kertas. Dan gelombang elektromagnet boleh menembusi kertas, boleh menembusi aluminium dan boleh menembusi apa ni? Bongkah plumbum. Tengok tu, dia boleh menembusi bongkah plumbum ya. Eh. Uh, untuk Q tu elektron tu dia tak boleh menembusi aluminium. Lek aluminium tak boleh. Okey faham? Okey ni bahagian akhir ya. Dah tinggal sikit lagi. Um, cuba awak tengok ini ya. Uh, awak kena Okey, awak tengok jadual 6 menunjukkan keaktifan bahan radioaktif S dengan masa. Masa kosong, okey, keaktifan dia 420. Ha. Uh, okey, bila 10 minit, dia makin berkurang. 20 minit, berkurang. 10 minit, dia jadi 280. 20 minit, 200. 30 minit, 140. 40 minit 100 keaktifan okay, dia. 50 minit 70 dan 60 minit jadi 55. So, oops. Uh, saya dah dah hilang dah ni. Mana ni pula? Awak dengar saya ke? Okay. Nah. saya dah tersalah petik. <laughs> Okey. Ah uh, saya punya page tak keluar ya. Sekejap eh. Ya. Awak dengar saya? Dengar. Boleh dengar? Okay. Lagi? Dengar. Dengar eh? Api saya dah hilang. Sekejap eh. Pelajar-pelajar dapat lihat page dekat skrin tak? Tak ada. Ha? ada Tak ada Tak ada Tak okay, ada, saya cuba lagi eh Saya cuba Sikit lagi Nak habis dah Mana ni kehadiran? Kehadiran, kehadiran cuba tengok dalam uh, WhatsApp group ah uh, dapat uh, screen? Oh dapat tengok okay. screen tak? Dapat. Dapat kan? Yeah. Okey bagus. Okey, ya untuk ini Okey, awak tulis uh, kat sini kan? Uh, carta ni Okey. Uh, saya saya nak lukis sini ah, uh. awak kena lukis betul-betul lah -betul, uh, kat sini ah. Uh. Tapi jawapannya ialah 18 minit. Ha, dia dia berada di kawasan ini ya. Ah um. Okey macam mana kedudukan dia kat sini ya? Dia lebih kurang macam ni ya. Um, lebih kurang macam tu Okay, dan Di sini uh, Kedudukan yang dia nak minit tu Berada di kawasan ini Di sini Nampak tak? Kelas, nampak? Nampak okay. So, nombor satu Okay, dia tahu Lukis graf dulu, nombor satu ni awak Lukis graf okay. um, uh, Ambil data yang diberi tadi Okey untuk bahagian 2 berdasarkan graf anda tentukan separuh hayat bagi S. Okey separuh hayat tu apa yang awak perlu buat ialah Okey ini 420 ni awak bagi 2. 420 bagi 2 sebab time dia kan dia paling aktif 420. So awak bagi 2 dia dapat 210. Okay, awak bagikan 420 ni Bagi 2 So awak dapat jawapan dia paling aktif S, S ha setengah ha Setengah aktif tu Adalah pada kedudukan Allah 210 sini ya, aktif dia Ni apa ni? Okey ya, tentukan separuh hayat dia ialah 420 bahagi dengan 2 awak dapat 210. So 210 awak uh, lukis uh, melintang dan awak dapat jawapan uh, kat sini ya yang kena pada sini dan ke bawah masa dia ialah 18. Boleh faham tak? Boleh. Boleh bagus. Okey so kita nak habis dah ni sikit lagi ah. Alright, C C uh, ni soalan lain sikit Terangkan pembentukan ion yang berikut Ion positif Ada lagi tak student? Pelajar-pelajar ada lagi? Saya rasa Amin. masa dalam, uh, empat, uh, Seminit lagi tinggal Okey, pembentukan ion uh, positif ya. Saya bacakan jawapan dia. Okey, ion positif terbentuk apabila sesuatu atom menderma elektron. Itu jawapan dia. Ion positif terbentuk apabila sesuatu atom menderma elektron. Okey, yang kedua. Kerangkan pembentukan ion yang berikut. Ion negatif. Eh okay, jawapan untuk C2. Ion negatif terbentuk apabila sesuatu atom menerima elektron. yang pertama ni menderma elektron. Yang kedua menerima elektron. Faham? Ada respon? Faham. Paham ya? Okey, untuk D. Ada dua soalan lagi last. Eh. Saya harap awak boleh tunggu sekejap. Okey, nyatakan bahan radioaktif yang digunakan untuk menentukan kadar penyerapan baja fosfat dalam tumbuhan. Uh, bahan radioaktif, apa dia awak asal? Something? Yeah. Apa dia? Saya kurang jelas, ha. Eh? Suara awak kurang jelas. Okay, jawapan dia ialah nitrogen. nitrogen Nitrogen apa? Nitrogen 15. Okey, jawapan untuk D ialah nitrogen 15. Okey, akhir sekali untuk hari ni ya. Nyatakan sinaran yang digunakan untuk membunuh bakteria, kulat ataupun serangga dalam makanan. Jawapan. Sinaran apa? Ada jawapan tak? Okey, sinaran gamma. Okey. Okey, masa dah lebih 2 minit. Okey, saya ucapkan terima kasih pada pelajar-pelajar. So kita sudah cover semua ya. Uh, kertas ramalan yang kedua. So minggu depan kita akan mulakan dengan kertas ramalan yang pertama. Okey. Nanti saya saya tak silap saya dah upload dan dalam uh, grup uh, form 3 ya. Okey, cuba check dan uh, juga sila daftar kehadiran anda pada malam ini. Okay, Terima kasih semua. Selamat malam. Okay, assalamualaikum. Terima kasih cikgu. Terima kasih cikgu. cikgu. Assalamualaikum. Terima kasih cikgu. Ya sama. Ya, hey, orang dah hadir ke diran. Tetapi cikgu, sama-sama. sa em adi kon